Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Nur Asmida Arifin dalam berita 3 dimensi Institut Pembangunan dan Kecemerlangan Kepimpinan AILIN. Harapan saya agar adik-adik di ILKBS menjadi pemangkin untuk melahirkan idea-idea dan inovasi baru yang dapat memacu ekonomi negara ini. Itulah ungkapan yang merupakan pesanan daripada Yang Berbahagia Teknologis Dr. Nagulendran Kangait Karasu, Ketua Setiausaha Kementerian Belia dan Sukan kepada Graduan Muda TVET Institusi Latihan Kemahiran Belia dan Sukan ILKBS di Majlis Convocation ILKBS kali ke-18 tahun 2023. Menurut Yang Berbahagia Teknologis Dr. Nagulendran, keseluruhannya dalam tempoh 3 tahun ini purata kadar kebolehpasaran graduan TVET KBS adalah melebihi 95% dengan purata gaji minima sebanyak RM1,600. Tambah beliau, pencapaian ini menjadi indikator penting terhadap kualiti latihan dan keyakinan majikan industri terhadap kompetensi graduan ILKBS. Apatah lagi dalam era pasca pandemik ini, kebanyakan industri telah mula beroperasi dan memerlukan tenaga kerja mahir sekaligus meningkatkan permintaan terhadap lepasan TVET di pasaran. Ujar beliau, selain menekankan elemen kemahiran dan pendedahan kepada teknologi terkini kepada pelajar, keunikan ILKBS adalah melalui penekanan 20% terhadap program pembangunan bina insan atau character building, dan program-program penyelahan potensi sentiasa dilaksanakan dalam usaha membentuk belia Malaysia Madani yang padu serta berupaya memainkan peranan penting terhadap kualiti dan keterampilan sumber daya manusia di negara ini. Menurut beliau, Kementerian Belia dan Sukan akan terus komited memartabatkan bidang TVET bagi memastikan belia Malaysia kekal berdaya saing, berdaya maju dan menjadi pilihan utama majikan. Karnival Sukan Kementerian Belia dan Sukan KBS bagi tahun 2023 telah melabuhkan tirainya dengan menyaksikan 8 zon yang bertanding dengan penglibatan seramai 1,000 kakitangan warga KBS dari seluruh Malaysia. Sesi penutupan dan penyampaian hadiah Karnival Sukan KBS 2023 berlangsung meriah dan disempurnakan oleh Yang Berusaha Tuan Haji Abdullah Hassan, Timbalan Ketua Setiausaha Pengurusan KBS. Turut hadir bersama ialah Yang Berusaha Tuan Haji Muhammad Haswandi Haji Ahmad, Ketua Pengarah AILIT bersama-sama ketua-ketua jabatan serta pegawai-pegawai kanan KBS yang lain. AILIT bersama-sama 3 agensi iaitu Pesuruhjaya Sukan PJS, Pendaftar Pertubuhan Belia ROY dan Perbadanan Padang Golf Subang PPGS telah bergabung menjadi satu kontijen mewakili zon agensi 2 yang digelar sebagai Tim Dynorex dan turut tidak terkecuali mengambil bahagian dengan menyertai sukan yang dipertandingkan. Antaranya ialah bowling, bola sepak, bola jaring badminton, bola tampar golf, sepak takraw dan sukan rakyat. AILIT turut menjadi tuan rumah bagi sukan rakyat yang mengetengahkan 6 cabaran acara sukan rakyat iaitu clearing, bowling kelapa, lari dalam guni, congkak dam aji dan bola sepak sarung. Tahniah dan syabas buat tim Dynorex atas semangat kesukanan dan ukhuwah yang ditunjukkan sepanjang Karnival Sukan KBS 2023. Majlis Perhimpunan Bulanan AILIT Penggal Ketiga tahun 2023 telah berlangsung dengan jayanya bertempat di Auditorium Akademi Kenegaraan Kuala Lumpur. Majlis Perhimpunan yang dijalankan secara hybrid ini telah diserikan lagi dengan pelbagai pengisian seperti persembahan daripada kumpulan kuaya gemesi AILIT, tayangan video imbasan program-program AILIT bagi tahun 2023 dan tayangan makluman keluar masuk kakitangan AILIT serta sambutan hari ulang tahun kelahiran warga AILIT bagi bulan Julai hingga Oktober. Yang Berusaha Tuan Haji Muhammad Haswandi Haji Ahmad, Ketua Pengarah AILIT, telah menyampaikan amanat kepada seluruh warga AILIT dan seterusnya menyempurnakan majlis penyampaian Anugerah Khas Pekerja Terbaik Bulanan AKPTB Bilangan 3 tahun 2023 dan Sijil Pengiktirafan Hak Cipta Modul Latihan AILIT serta penyampaian hadiah keceriaan sempena Hari Kebangsaan 2023. Sebelum majlis perhimpunan bermula, telah berlangsung sesi perkongsian mengenai trait kepimpinan yang telah disampaikan oleh Encik Muhammad Arif Samson, penolong pengarah kluster modal insan AILIT. Di kesempatan pelaksanaan perhimpunan ini, pengurusan tertinggi AILIT dan seluruh warga kerjanya turut menyatakan sokongan solidariti untuk Palestin yang kini sedang berdepan dengan kesukaran susulan isu pertempuran Israel-Palestin.
Baiklah saudara, sebelum berakhir, tahukah anda Malaysia kekal sebagai destinasi tumpuan pelancong? Setakat Ogos 2023 menyaksikan ketibaan pelancong asing hampir 13 juta pelancong, iaitu lebih 3 kali ganda berbanding tahun lalu. Sekian untuk perkongsian pada hari ini. Temui kami 3 kali seminggu pada hari Isnin, Rabu dan Jumaat jam 3 petang dengan 3 berita penting hanya di Berita 3 Dimensi. Terus ikuti kami di pelbagai platform media sosial dan portal rasmi iLit di www.ilit.gov.my. Saya Asmida Arifin. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.